Alhamdulillah negeri kita terus menjadi tumpuan kepada pelabur-pelabur luar negara khususnya dalam usaha mereka untuk menempatkan syarikat-syarikat mereka di kawasan pelaburan yang paling strategik di rantau ini dan juga di masih yang sama dalam konteks geopolitik dia juga memberi satu kelebihan kepada kita kalau kalau kita lihat uh, trade tension ataupun uh, pertembungan perdagangan di antara Amerika dan China jelas menunjukkan bahawa banyak syarikat-syarikat daripada China khususnya mula keluar daripada China kerana memang polisi negara mereka iaitu mereka harus keluar untuk terus mengekalkan daya saing mereka di pasaran antarabangsa jadi kembali kepada soalan yang ditanyakan oleh YB Gua Cepedak tadi apa yang boleh saya katakan negeri kita telah melakukan perancangan yang rapi akan pembangunan kawasan-kawasan pindasan kita bukan semalam. Ia telah dirancang 10 tahun lebih awal. Malahan kalau kita lihat kembali dalam konteks perancangan pembangunan Kulim High Tech Park yang telah ditubuhkan 26 tahun dahulu atau 29 tahun dahulu di mana tahun hadapan adalah uh, anniversary 30 tahun Kulim High Tech Park ini. Jelas menunjukkan kepimpinan negeri kita dahulu dan negara telah melihat bahawa akan datang satu masa dan era yang mana kita akan menjadi pilihan dunia. Jadi saya menyatakan di sini, apa yang telah digerakkan oleh kepimpinan dahulu dalam konteks penubuhan Kulim Tech Park itu di antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Ini harus diberi penekanan di sini. Penubuhan Kulim Tech Park bukanlah inisiatif kerajaan pusat semata-mata. Ia adalah satu kerjasama strategik di antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri yang membolehkan Kulhi High Tech Park ini menjadi crown jewel ataupun mahkota kepada pembangunan ekonomi negara kita ya dengan kata lain kita menjadi rumah kepada syarikat-syarikat multinational corporation seperti Intel, Infineon, Osram dan banyak lagi. Jadi atas usaha tersebut maka kita telah melihat perkembangan ekosistem supply chain yang semakin berkembang pesat telah membolehkan Kulim Hattaq Park ini pergi ke fasa berikutnya. Kita telah pun pada dasarnya hampir selesai dalam konteks penjualan ataupun leasing ya, pajakan tanah untuk fasa terkini 4A hampir habis. Kita pergi ke fasa 5, Alhamdulillah, setelah hampir setahun kita mengharapkan satu proses yang mudah, yang lancar, bersemangat, kenegaraan daripada sahabat kita di Kementerian Ekonomi ya tapi alhamdulillah atas kebijaksanaan Yang Amathormat Menteri Besar kita telah berjumpa dengan PMX tanya kepada Yang Amathormat Menteri Besar kita dah tak boleh jumpa jalan penyelesaian dengan menteri ekonomi terus jumpa prime minister dalam kes ni kena bagi kredit kepada Yang Amathormat PMX tapi make sure Yang Amat PMX tunaikan apa yang telah dijanjikan ya supaya fasa 5 yang sekitar 500eka tanah perindustrian ya dapat kita bangunkan segera sebab proses mengambil masa untuk membangunkan tanah ini untuk pembangunan infra jadi kita telah buang masa selama satu tahun atas perkara remeh yang mana kita tidak mahu eh, mengulangi perkara-perkara ini. Di Dewan Yang Mulia ini kita ingin terus bergerak ke hadapan. Jadi kita merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Maha Permanah Datuk Seri kita, Datuk Seri Menteri Besar di atas kebijaksanaan dan juga keterbukaan dan jiwa besar Yang Maha Permanah Perdana Menteri kita untuk menyelesaikan isu ya, NOC yang setelah ya, hampir setahun lebih eh, tidak dapat diselesaikan. Jadi dengan kata lain akan ada tanah baru di Kulai Hitek Park sekitar 500 hektar. Di masa yang sama kita juga sedang mengusahakan dan sedang melakukan promosi habis-habisan lah kalau boleh saya katakan yang berhormat iaitu untuk 8 special border economic zone yang mana kita ada keluasan tanah di sana 4000 hektar kalau in total di special border economic zone ini ada lebih kurang lebih kurang iaitu 11800 hektar tanah yang tersedia Baru ini kita telah dijemput oleh Shenzhen Syarikat-syarikat perdagangan yang berpangkalan di Shenzhen ini Ada association mereka yang telah menjemput kita untuk memberi pembentangan di Shenzhen Di mana kita telah dihadiri sekitar 250 buah syarikat MNC mereka yang bersedia untuk keluar daripada China Dalam presentation itu ada dua negeri sahaja yang telah dijemput untuk memberikan pembentangan Saya mewakili kerajaan negeri kita dan kita telah membentangkan industri park kita bukan hanya di uh, Bukit Kayu Hitam tetapi juga di Kulim High Tech di Gurun di Kulim Industri Koridor ya dan juga di Sungai Pertani telah kita bentangkan kepada mereka dan mereka merasa gembira dan yakin sebab ada lebih kurang 100 A syarikat daripada China di Shenzhen sahaja. Shenzhen ni tuan, -tuan kalau boleh serumuskan di hobby speaker, GDP dia lebih besar. Shenzhen City GDP lebih besar daripada Hong Kong. Bayangkan sebuah perkampungan nelayan 40 tahun dahulu hari ini menjadi sebuah metropolitan, menjadi rumah kepada Huawei, menjadi rumah kepada syarikat BYD. Jadi, jumlah pelaburan yang akan keluar daripada Shenzhen dianggarkan sekitar 20 bilion US dollar ataupun lebih kurang 90 bilion ringgit. Jadi inilah yang kita sedang usahakan dan saya katakan di sini kita telah membentangkan iaitu secara khususnya CEO NGX telah membentangkan uh, sekitar Bukit Kayu Hitam iaitu delapan special border economic zone ini yang dipanggilkan kita panggil kawasan itu sebagai pentas ya pentas industrial park yang untuk menarik pelabur-pelabur Shenzhen. Tetapi satu yang menariknya ketika mana kita membentangkan tersebut ya web speaker uh, mereka ini nak kawasan yang lebih luas daripada Bukit Kali Hitam dia kata kalau setakat 4000 ekar sangat kecil untuk mereka. Jadi kita telah bentangkan seluruh state negeri kita iaitu daripada Bukit Kali Hitam North dan Central dan juga di selatan iaitu di Kulim Hatta Park dan Kulim Nasional Corridor. In total, Wabi, kita ada 40,000 ribu ekar tanah perindustrian yang telah pun diwartakan dan ready untuk menerima pelabur-pelabur yang akan datang. Jadi saya ingin mengucapkan di kesempatan ini saya ingin menyatakan dan mengucapkan terima kasih kepada dua majlis pembandaran secara khususnya iaitu MPKK dan PBT Kulim High Tech yang mana telah memberikan sokongan luar biasa dan kerjasama. Dan juga next in line adalah MPKP Majlis Perbandaran Kubang Pasu di mana dun saya berada. Ha itu dia. Jadi dengan kata lain dan juga pejabat daerah di kedua-dua daerah ini dan juga di Kuala Muda, tuan-tuan, saya mohon agar semua kita bersiap sedia untuk mengaplikasikan e-tem agar kita benar-benar boleh mengambil ruang ini masa dia. Mereka sekarang untuk keluar daripada China. Dan kita harus memanfaatkan ini speed, kelajuan, kepatasan, efisiensi, transparansi adalah modal terbaik yang perlu kita persembahkan. Jadi harus ambil peluang ini. Jadi insya Allah dengan tarif yang dikenakan oleh Amerika kepada syarikat China sebanyak 145% dan juga tarif dikenakan oleh China kepada Amerika sebanyak 125% dan kita di kalangan South Asia Country ini yang YB Speaker iaitu dikenakan sebanyak 24% tapi Singapura paling rendah 10% adalah ruang terbaik untuk memposisikan diri kita sebagai satu destinasi pelaburan terbaik. Jadi, habis Speaker, saya dengan ini ingin menyatakan juga jutaan terima kasih. Saya percaya yang mahu berhormat Menteri Besar pun sama. Bukan hanya Majlis Pembelaran Kubang Pasu, Majlis Pembelaran Kulim ataupun PBT Hightech dan Pejabat Daerah Kulim dan Pejabat Daerah Kubang Pasu. Tetapi semua Majlis Pembelaran, Pejabat Daerah dan agensi-agensi pusat dan negeri termasuk Invest Kedah yang mana hari ini telah bergerak sebagai sebuah entiti yang benar-benar agresif untuk memasarkan industri pak kita khusus juga kepada KTPC yang memainkan peranan yang luar biasa. Saya juga ingin menyatakan di sini Maida telah memberikan komitmen luar biasa hingga membolehkan kita menjadi private investment destination di Malaysia. Terima kasih.